Okey, kita bersiaran lagi. Tu sekarang malam ya. Okey, kelihatan peserta daripada Terengganu. Dia datang jauh semata-mata untuk belajar aircon. Okey bang. Okey, buka blower. Buka blower. Okey, kita nak buat apa sekarang bang? Buka blower dia. Okey, apa tujuan kita buka semua ni? Kita buka ni untuk cuci dia punya habuk kat blower. Okey, cuci tu dipanggil apa? Servis. Okey. Sekarang peserta tengah melakukan kerja-kerja servis unit indoor. Wall mounted split unit. Okey bang, duduk mana bang Terengganu? Oh, Terengganu duduk kat kawasan Kuala Terengganu. Okey, kawasan Kuala Terengganu. Okey, biar datang untuk belajar aircon dan bercadang untuk melakukan kerja-kerja aircon dan membuka company sendiri. Okey, harap jaya lah. Okey.